Dragonite. Ooh. Si Pianun. Dragonite akhirnya. Dah rumah kosong lelaki ambil geram. Oh, merah lah tu no. Uish, terpukul. Aku nampak macam naga lah. Dekat aku kalau hitam ke eh. Oi. Datang apa? Ha? Hyper beam. Takut aku. Lari bang. Kuat ni kuat yang rekat ni. Ui. Ui, jangan. Jangan. Ada tanda sejangan ni. Dah break bolak. Sini sikit. Tak kena. Tak kena agak. Dia duduk jauh. Ih, kukul kerak lah. Ih, tu tak elok tu. Oh, no. Great. Tak guna besar lagi. Oi, mampu dia. Ush. Lala pokeball kak. Bro. Yo, dapat. Ui, dapat tak tengok TV. Tak, jadi still tu. Mesti pokedek tu. Oh, nampak. Oh, Mewtwo ada dah. Oh, ada dah Mewtwo. 18. Apple beam.